First time seumur hidup aku dapat katak ni, Mat. Oh. Ya Allah, katak. Weh, katak tu. Siapa aku dapat katak? Weh, katak. Astaghfirullahalazim. Weh, sorry. Ya, jap. Ya, sekejap. Sabar. Macam mana aku nak pegang hang ni? Hang besarnya. Kenapa hang besar sangat ni? Ya. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Weh, dia tengok release. Katuk.